majlis memanggil Tuan Nek Nazmi bin Nek Ahmad yang berhormat setiawangsa. Tuan yang dipertua soalan nombor satu. Silakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk menjawab. Terima kasih Tuan Yang Mertua dan terima kasih uh, yang berhormat setiawangsa. Bunga raya indah bersona, cantik berseri hiasan pentas, Kuala Lumpur, Kota Buana, Makmur di bawah, maju ke atas. Tuan Yang Di-Pertua, untuk makluman yang berhormat, Kerajaan mengambil maklum dan menghormati syor yang dikemukakan oleh jawatan kuasa kira-kira Wang Negara PSC agar Dewan Bandaraya Kuala Lumpur melantik ahli majlis sebagai mekanisme semak dan imbang. Cadangan ini juga telah diusulkan melalui rang undang-undang persendirian yang dikemukakan oleh ali-ali parlimen Kuala Lumpur untuk meminda akta ibu kota bersekutuan 1960. Jabatan Wilayah Bersekutuan mengambil perhatian akan keperluan untuk mengaji mana-mana undang-undang untuk diselarikan dengan hasrat merealisasikan reformasi institusi di Wilayah Bersekutuan Kuala Lumpur. Sebagai tindakan JWP telah menubuhkan task force pada 7 November 2025 untuk meneroka kebolehlaksanaan pindaan Akta Ibu Kota Bersekutuan 1960 melalui satu kajian. Ini bertujuan untuk menyantuni penemuan dan syur oleh PSC ke arah pengurusan pembangunan dan pembandaran di Kuala Lumpur yang lebih baik dan berkesan. Struktur sedia ada ialah hal ehwal perbandaran Bandaraya Kuala Lumpur ditakbirkan oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur. Manakala pihak berkuasa tempatan BBT lain dibawa kerajaan negeri ditakbir oleh ahli majlis. Perbezaan ini kerana Kuala Lumpur merupakan ibu kota persekutuan yang berkehendakan suatu pentadbiran istimewa sebagaimana yang diperjelaskan dalam penyata rasmi Parlimen semasa pembentangan rang undang-undang Ibu Kota Bersekutuan pada 12 September 1960 di Dewan Rakyat. Di samping itu, lembaga penasihat yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong berperanan menasihati Datuk Bandar Kuala Lumpur dalam membuat apa-apa keputusan dan ketetapan. Perbanduan struktur ini, gajian yang diterajui oleh pasukan penyelidik yang terdiri daripada pelbagai kepakaran seperti undang-undang, perancangan bandar dan sains politik turut meneliti perbandingan kaedah pelantikan Datuk Bandar dan ahli Majlis Kuala Lumpur dengan beberapa ibu negara terpilih. Penemuan kajian ini akan diteliti bersama pandangan pelbagai pemegang taruh yang berkepentingan dan sebarang cadangan pindaan akta di bawah wilayah persekutuan akan dikemukakan kepada Jemaah Menteri untuk pertimbangan. Sekian, terima kasih. Silakan Yang Berhormat Setiangsa. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Uh, saya uh, apa ni follow up daripada kenyataan yang dibuat oleh sahabat saya Muhammad Kota Baru uh, yang mana uh, ini merupakan mengapa kajian ini dibuat dan ini juga mengapa RUU ini dibentangkan bermaksud ada laporan PAC yang dipengerusikan oleh pembangkang sendiri yang mengesyorkan supaya dibuat semak semula kepada Uh, Akta Ibu Kota Jadi itu sebagai satu penjelasan Dan antara tindakan yang diambil oleh Jabatan Wilayah Untuk melaksanakan Kajian Pilihan Raya Datuk Bandar Dan ini baru kajian Ia dah merupakan satu amalan biasa uh, Di banyak demokrasi Presiden Jokowi, Presiden Erdogan Mereka bermula daripada menjadi Datuk Bandar Jadi adakah yang berhormat Timbalan Menteri bersetuju Kerana ini masih lagi satu kajian Yang terbuka bahawa sistem Sekiranya pun ia dilaksanakan Sistem itu boleh direka supaya memastikan ia, ia bukan sistem uh, first past the post sebagaimana kita amalkan sekarang betul first past the post 10 daripada 11 parlimen di Kuala Lumpur ini dimenangi oleh pakatan harapan tetapi kalau ikut sistem proportional perikatan nasional mempunyai uh, perwakilan yang lebih tinggi daripada sekarang iaitu kosong kerana dia sekarang first pass the post di Kuala Lumpur. Jadi atas dasar itu adakah yang berhormat Timbalan Menteri bersetuju kita boleh buat satu sistem proportional yang banyak dibuat di negara-negara lain dan memastikan sistem ini inklusif untuk semua parti, semua kaum, malah semua jantina sebab kita punya misi 30% untuk wanita pun tak tercapai di kebanyakan negeri dan juga di Parlimen sendiri. Terima kasih dekat dengan buat menteri. Terima kasih Tuan Betua. Terima kasih uh, soalan tambahan. daripada Yang Berhormat uh, Setiawangsa. Uh, untuk makluman uh, yang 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 Berhormat, kajian kebelaksanaan pindahan Akta Ibu Kota Persekutuan 1910 yang dilaksanakan oleh kumpulan penyelidik dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia kini masih dijalankan dan belum ada ketetapan dasar secara jelas disebut. Tetapi um, bagi saya itu bukan sekadar, sekadar cadangan tetapi satu kewajipan untuk kita merangkumi semua unsur-unsur yang baik uh, bukan hanya uh, perwakilan etik dan gender dan kita sepatutnya merangkumi uh, juga seperti ini golongan rentan, OKU, Ibu Tunggal, belia dan sebagainya supaya kita boleh mendapat maklumat yang komprehensif baru kita boleh uh, uh, menjalani satu uh, jawapan dan pelaksanaan yang, yang baik. Sekiranya ini diluluskan. Untuk maklumat sekarang dalam kajian saja, belum ada lagi keputusan. Jadi uh, dalam hal ini, kesejahteraan warga wilayah persekutuan adalah menjadi faktor utama merealisasikan reformasi institusi di wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Di-Pertua. Uh... Terima kasih uh, Menteri yang memberikan jawapan yang saya ingat satu kajian yang perlu dipikirkan secara terbuka. Cuma saya ada beberapa angle yang saya nak ambil kepada untuk ditanya kepada Menteri lah. Jadi sekiranya kerajaan bersetuju dengan shore PSC tersebut, apakah model pelantikan yang guna pakai? Adakah kerajaan akan memastikan komposisi ahli majlis di BKL terdiri daripada golongan profesional, pakar perancang bandar dan wakil badan bukan kerajaan NGO tempatan bagi mengelakkan DBKL hanya menjadi platform ganjaran politik semata-mata. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Yang Mertua, terima kasih Yang Berhormat Padang Serai. Pasang belita di tepi titi, cahaya terang nampak di mata, buka telinga mata dan hati, pandangan membina penyuluh cita satu soalan yang sangat uh, membina, cadangan membina. Jadi untuk makluman, sekarang saya tidak boleh memberikan keputusan atau jawapan uh, seperti yang sebut, iaitu gajian uh, sedang dilaksanakan. Tetapi apa yang komitmen yang uh, Jabatan atau Kerajaan kini yang boleh memberikan, kita akan uh, memastikan unsur uh, untuk dipertimbangkan seperti ini yang tadi uh, yang bermaksud wangsa, kita akan memasukkan ini uh, bergolong. Perwakilan daripada ini uh, etik, Uh, ini bangsa uh, ini uh, golongan uh, rentan seperti OKU, Belia dan sebagainya. Kerana hanya kita mendapat ini uh, maklumat dan informasi yang lengkap dan konklusif, uh, inklusif baru kita boleh membuat satu dasar yang uh, memfati untuk keseluruhan, uh, khususnya di uh, Kuala, uh, Kuala Lumpur. Okay, sekian terima kasih.